Ini ialah proses untuk zipkan folder. Okey, contoh bila nanti cikgu dah siap download semua minggu sehingga minggu 48 dalam ni. Okey, sebelum cikgu send kepada saya. Okey, so cikgu zipkan dulu, iaitu cikgu right click. Pilih add to. Okey, cikgu right click dan pilih add to sitikatijasapan.rar ni Cikgu klik je kat situ. Okey, so nanti dia akan automatik wujud satu lagi folder yang ini, yang RAR ni. Okey, yang RAR ni dekat desktop cikgu. Okey, yang ini yang cikgu dah dalam zip atau RAR ni, WinRAR ni. Okey, dalam ni nanti ada semua. Okey, yang dalam zip ni cikgu send Telegram kepada saya untuk saya gabungkan dalam CD. Terima kasih.